Ok, ok. Ok. Já, yeah, بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد الحمد لله صحبات صحبات يا جماعة الله تعالى سكليان Kita sambung bacaan dan perbincangan berdasarkan buku yang berjudul Isra'iliyat Hadis Mauda' dan Fitnah Sirah di Alam Melayu yang diterbitkan pada tahun 2019. Sekarang ini dah 2004. Baik, kita pada bahagian yang membincangkan tentang perkembangan ilmu hadis di Alam Melayu yang mana kalau dari awal tempoh hari saya menjelaskan bahawa ada isu yang kita perasan iaitu di sebalik uh, ramainya ulama-ulama alam Melayu yang hampir seribu tahun lah Islam di alam Melayu ya ataupun yang paling signifikan kita sebut zaman Melaka ataupun zaman awal lagi zaman uh, Samudera Pasai sekitar 1000 ataupun 1100 Masihi lah eh. uh, dah ada penulisan-penulisan yang menggunakan huruf-huruf uh, Jawi eh jadi kemudian berkembang-berkembang sehinggalah lahir ulama'-ulama' daripada kalangan uh, orang tempatan ataupun daripada alam Melayu sendiri eh. Sebelum itu ulama'-ulama' sama ada daripada negara Arab, daripada India, bahkan daripada China sebahagian uh, teori mengatakan eh. uh, Tetapi setelah abad ke-16 dan ke atas, zaman Melaka dah ada, zaman Aceh paling ramailah kemudiannya Uh, kemudian pada zaman uh, sebelumnya lagi, zaman uh, Samur, apa nama? Uh, Riau Lingga, Johor Riau Lingga pun dah ada uh, Daripada sana mula uh, umat Islam yang semakin memahami dan mendalami Islam itu Faham bahawa kalau nak jadi seorang yang alim, maka pusat uh, pengajian Islam lah Dan ketika itu uh, pusatnya adalah Mekatil Mukarramah eh? Al-Azhar sudah ada Cuma tak uh, orang Melayu belum lagi sampai ke sana lah untuk belajar di Jamiatul Azhar. Uh, begitu juga di Qarawiyun uh, pun belum ada lagi. Uh, jadi yang paling mudah ataupun yang paling yang menjadi center ataupun sentrik kepada umat Islam ketika itu adalah uh, Mekah dan Madinah. Eh. Mereka pergi, ramai ulama' dunia Islam berkumpul di situ satu hal. Kemudiannya uh, haji setiap tahun uh, ibadahnya jadi uh, dua dalam satu. Mereka ke sana belajar dalam masa yang sama uh, mungkin berniaga juga sebahagiannya dan juga menunaikan ibadah haji. Uh, tiga dua dalam satulah begitu. Baik, uh, cuma uh, ada satu isu yang saya sebutkan tadi walaupun ramai ulama-ulama Melayu kemudiannya sama ada pergi ke Mekah uh, duduk di sana tak balik-balik, itu satu kelompok pergi ke sana, balik dan pergi lagi beberapa kali berulang-ulang, ini ramai. Ah dan pergi ambil ilmu, balik buka pondok pesantren, ataupun pusat pengajian sini, ini pun ramai. tapi sebanyak sejarah Islam, sebanyak sejarah Islam di alam Melayu itu perkembangannya memperlihatkan dari sudut pengkaryaan ya. dari sudut pengkaryaan memperlihatkan tidak ramailah ulama alam Melayu yang menulis yang menulis ataupun yang fokus kepada bidang ilmu aa, tafsir Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ulumul hadis ah ulumul hadis cabang-cabangnya ada seumpamanya terjemahan hadis biasa adalah hadis 40 oleh Syamsuddin Sumatrani dan juga ada fawaid al-bahiyah satu kitab hadis berdasarkan nama terdiri dan terhimp oleh uh, uh, oleh uh, Nuruddin Ar-Raniri tapi dia bukan orang Melayu dia orang uh, daripada India berkhidmat di alam Melayu kemudiannya uh, sebelumnya lagi uh, selepasnya lagi ada Tok Wan Ali Kutan ini dah kira zaman hampir 1900 ya abad ke-20 sudah a uh, Tok Wan Ali Kutan uh, uh, menterjemahkan uh, kitab hadis berdasarkan amal-amal juga yang yang apa nama uh, asalnya dikarang oleh al-Imam uh, Jalaluddin As-Suyuti uh, dan soal umpamanya. Jadi kesimpulannya tak banyaklah. Uh, kitab hadis pun tak banyak, kitab ulumul hadis pun tak banyak. Eh. Jadi ini menggambarkan situasi perkembangan ilmu uh, ada yang tempang lah ada yang kekurangan yang jelas dan soal umpamanya. Maka kemudian bila kajian-kajian semasa um, uh, dibuat oleh contoh yang namanya saya sebut di sini uh, Dr. Fauzi Draman ya, Profesor Madya Dr. Fauzi Draman ketika itu. Okey, uh, beliau telah melakukan kajian uh, takhrijul hadis. Bila ramai dah usah-usah kita yang dalam bidang hadis balik daripada Mekah, balik daripada Jordan, hatta daripada Mesir sekalipun mula ada kesedaran bahawa riwayat-riwayat yang bermasalah iaitu riwayat yang bersabit israiliyat. Ah uh, salahah mufti Perlih antara yang lantang dalam membahaskan ataupun mengkritik uh, uh, keberadaan riwayat israiliyat dalam kitab-kitab jawi Melayu eh. Pada awal kemunculan beliau sekitar 2006 tempo hari. Kemudiannya ah uh, di peringkat universiti makin ramai yang buat kajian khas terhadap kitab-kitab jawi uh, dalam bab takhrijul hadis iaitu menyemak ataupun mencari sumber asal hadis-hadis yang terdapat dalam kitab-kitab Jawi. Di sinilah antaranya Syekhuna Fadhilatul Sheikh uh, Doktor Fauzi Draman Hafizahullah Taala ya. Yeah. Yang mana dia punya thesis uh, uh, telah menganalisis uh, menganalisis apa ya? Uh, penggunaan hadis dalam beberapa karya terpilih uh, Syekh Daud Fatani. Syekh Daud Fatani ini ulama paling besarlah dalam dalam uh, tradisi fiqah uh, alam Melayu ni ulama Fatanih ya. Syekh Dr. Fatani ni pa gunung lah ya uh, tokoh yang sangat besarlah. kitab dia antaranya uh, apa nama uh, kitab tentang solat tu Allah tak ingat dah uh, uh Syekh Hunan Datuk Dr. Abdul Basit Abdul Rahman pernah mensyarahkan dalam IKIM dulu ya lama dulu dan dah terbit versi model yang ditakhrij dan ditahqiq hadisnya uh, Allah tak ingat dah tajuk apa dia Syiadul Fatah ni punya kita uh, suara surah tu Ingat tak? Ustaz Basih ingat tak? Eh uh, ai dia bagi tak ingat weh <laughs> Muniatul Musalli Muniatul Musalli uh, betul, masih. Ah yang bagi tak ingat eh Muniatul Musalli Baik, terima kasih. Okey, jadi uh, Dr. Fauzi Draman, mana tajuk dia tadi? Eh, telah, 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 ni uh, menghasilkan dan terbit mana ni? Okey, tajuk dia kedudukan hadis dalam kitab jawi satu kajian terhadap karya-karya Syed Daud bin Abdullah Fatani pada tahun 1997. Eh? Hmm. Dan hasil daripada dia ni lah munculnya tempoh hari yang bila saya berprogram dengan uh, uh, Profesor Dr. Faisal Ahmad Shah ya. Ha, tu kira anak murid dia lah. Tapi Dr. Faisal ni khirish daripada Madinah juga bidang hadis, Konsisten master PhD bidang hadis ya. Eh. Dan melahirkan karya-karya uh, marajik, uh, berstatus marajik terbitan universiti untuk uh, bidang ilmu hadis. Uh, saya ada belakanglah buku-buku dia. Ya. Eh. Baik, kemudiannya di sini kita bincang dah tempoh hari tentang uh, apa dia? Panjang lebar lah itu. Cuma menarik ya, pada satu zaman di Kelantan. Di Kelantan satu zaman ni awal 1900 dan uh, ke atas sikit. Ada satu era ni tiga ulama' berkumpul. Uh, yang pertama Tok Kenali, uh, boleh cermak lah nama sebenar dia apa. Tok Kenali. Yang kedua ada namanya apa dia? Uh, uh, Mufti Haji Wan Musa. Mufti Haji Wan Musa. Haji Wan Musa. Wan Musa. Ada. Ha, dan yang ketiga ada yang bernamanya Tok Khurasan. Ni ulama yang hidup sezaman dan saling melengkapi antara satu sama lain. Tok kenali kepakarannya dalam ilmu alat sufi uh, tapi tak tahu dia tarikat apa ya. Tidak diisytiharkan secara khusus dia tarikat apa tapi dia ada beramal lah zikir-zikir apa semua tu. Tok kenali uh, pakar dalam ilmu alat. Nahu, saraf, aru, bayan apa semua tu gini. Eh. jadi di pondok dia di Kubang Kerian ulama serata alam Melayu datang berguru dengan tok kenali antara lain uh, kita-kita lah khususnya ilmu-ilmu alat dan seumpamanya. Mufti Haji Wan Musa faqih anak kepada uh, apa nama uh, bukan bukan apa tuan tabah bukan tuan tabah anak kepada salah seorang tokoh sufi besar di Kelantan yang membawa tarekat Ahmadiyah tapi dia kemudian faqih dan diangkat menjadi mufti kerajaan negeri Kelantan pada masa itu ya, mufti Haji Wan Musa dan uh, Khorasan Khurasan pula, ulama yang ulama hadis bermazhab Hanafi mahir dalam logik, mantik, apa semua itu gini, ilmu-ilmu alat tu uh, dan uh, seorang maulana yang, maulana Tok Khurasan seorang maulana yang khatam pengajian uh, membawa jalur uh, tarikat bukan tarikat lah, dia panggil tarik Syah Waliullah Dehlawi Uh, dalam bidang uh, tafsir Quran, hadis dan seumpamanya dan dia mengajar hadis lah, kutub sitah di rumah dia sendiri dan orang nak datang belajar di rumah dia. Hmm. Eh? Jadi tiga orang ulama ini uh, hidup satu masa. Ha, dah saling melengkapi ya. Eh? Antara satu sama lain. Antara murid kepada Tok Khurasan adalah Almarhum Tok Guni Aziz yang masih muda remaja ketika itu. Ada seorang lagi ulama yang besar juga di Kelantan tapi kurang masyur sebenarnya. Uh, Tok Guru Haji Nimak iaitu ayah kepada Tok Guru Aziz. Ya. Mufti Haji Om Musa, Tok Baik. Jadi cerita menariknya adalah salah seorang anak kepada Mufti Haji Om Musa ni uh, bila dia mengaji dengan, dia telah dihantar untuk mengaji ilmu alat selepas dia faqih dalam mazhab syafi'i dia telah dihantar untuk mengaji ilmu alat dengan Tok Kenali. Eh. Dalam masa yang sama Mufti Haji Wan Musa juga nak anak dia ni, uh, Tengku Ni Abdullah eh Ni Abdullah uh, untuk mahi dalam bidang apa dia? Hadis. Maka dihantarlah guru dengan uh, Maulana Datuk Qurasah. Uh, Kemudian uh, Ni Abdullah ni telah dihantar ke Mekah lah, untuk menyambung pengajian bila dah selesai pengajian dengan ayah dia dengan Tok Kenali dengan Marna Tok Rasan maka pergi ke Mekah. Semasa di Mekah dia mencari ilmu yang lebih dalam lah. Ha, ada ketika mula-mula dia sampai dia telah berguru dengan seorang ulama hadis juga tetapi ulama hadis itu sekadar juga membaca dan menghuraikan hadis tidak pergi kepada alfan fil hadis uh, Jarawat ta'adil, ta'dil tentang sanad tentang ilmu riwayah qira'ah tentang ilalul hadis tak sampai hak tu hanya membahaskan dan menghuraikan hadis bagaimana syarah biasa lah sehingga beberapa tahun dia rasa macam tak puas lah dan berlaku satu peristiwa ketika mana dia berada dalam Masjidil Haram tiba-tiba dia terdengar perbualan Seseorang yang rupanya macam orang yang macam belah-belah India lah Datang dari India Seorang macam Maulana gitu Aa, Sedang berbincang dengan dua orang Indonesia Tentang hadis dan sopamanya Dia memasang telinga Dan perbincangan itu sangat menarik pada dia Sebab ia berkaitan hadis dan isu-isu teknikal dalam hadis Aa, Bila begitu dia pun tertarik hatilah Dengan penjelasan Maulana tersebut Dan dia telah approach Maulana tersebut Dan tanya begitu begini dan menyatakan hasrat untuk belajar dengan Maulana tersebut. Ah, ha, di sini cerita dia. Eh. Baik, kita tengok. Uh, okay, kita buat di situ. Setakat ni okey ke? Ha, cuba respon sikit. <laughs> ha, dia yang belakang ni. Ada, ada yang sedap tu. Okay. ya. Komen-komen sikit eh. Nampak biar apa. <laughs> okay, ya, sikit lah. okay. Kemudian apa yang berlaku adalah Ha, di sini saya ada tulis ni. Kita baca sikit lah. Antaranya memang ilmu hadis dan cabar-cabarnya adalah bidang ilmu Islam yang tidak mendapat perhatian oleh ulama alam Melayu sebesar perhatian mereka terhadap ilmu akidah, fik dan tasawuf. Kita dah bincang. Ini jelah buktinya melalui peninggalan khazanah penulisan mereka yang sampai kepada kita pada hari ini. Ya, dalam bentuk manuskrip yeah. ataupun dalam bentuk kitab bercetak batu. Yang kemudian dicetak banyak di Turki dan juga di apa nama di Mekah sendiri di Turki kerana didanai oleh uh, uh, kerajaan Turki Uthmaniyah Eh. Selain itu hampir tiada seorang pun ulama' yang sesuai untuk kita kategorikan sebagai muhaddis. Cuma selepas tahun 1900 muncul seorang tokoh yang dikenali sebagai Maulana Tuk Khurasan atau dikenali sebagai Abu Abdullah Sayyid Hasan bin Nur Hasan. Nama sebenar beliau ialah Maulana Sayyid Ar-Ra'id Al-Muhaddithin Al-Sayyid Hasan Al-Khurasani. Eh, hidupnya 1875 dan meninggal pada 1944. Yang keilmuannya merangkumi pengajaran sunnah sitah dan syarahnya namun tidak sampai membahaskan secara rinci dari sudut ilmu riwayah pun begitu tidak banyak karyanya yang diterbitkan khususnya dalam bidang hadis. Uh, Tuk Kurasa ni masih ada lah uh, keturunan dia di Lembah Sirih. Kalau tuan-tuan pergi ke Kelantan, Kota Baru, dekat dengan Aeon tu lah. Sebelum nak sampai tu ada rumah-rumah tepi itu tu ada surau masjid. Ada surau dan masjid itu surau untuk kerosan namanya. Anak-beranak dia pun ada lagi di situ. Cuma saya tak tahu jika ada anak-beranak dia yang menjadi tokoh besar dalam bidang ilmu. Setakat yang saya tahu tidak uh, eh? Tapi anak-anak murid dan yang menyambung uh, uh, apa nama? Anak-anak murid dan yang mengkaji tentang beliau dan menyambung sanak keilmuannya tu ada. Uh, Baik. Dr. Fauzi Draman dan pesyarah-pesyarah Jabatan Al-Quran dan Hadis yang kebanyakannya pula adalah anak murid beliau, yakni Dr. Fauzi ini. Uh, sama ada di peringkat sarjana muda, sarjana atau doktor falsafah menerbitkan beberapa karya penting berbentuk buku hasil kajian mereka secara khusus mengenai hadis dan kitab-kitab jawi selain tesis-tesis yang kemudian banyak juga dibukukan oleh penerbit Universiti Malaya. Antaranya buku bertajuk Khazanah Al-Quran dan Al-Hadis Nusantara yang merupakan himpunan makalah ilmiah dengan topik yang tersusun dan khusus sesuai dengan tajuk yang dikemukakan. Buku ini terbagi kepada dua uh, bahagian iaitu bahagian Al-Quran di Nusantara, uh, mereka telah buat kajian khususlah dengan memberi tumpuan kepada Nusantara alam Melayu ya. Pertama berkaitan dengan pengajian Al-Quran di Nusantara, kedua pengajian hadis di Nusantara. Yang kedua-dua inilah dianggap tidak diberi perhatian secara khusus oleh majoriti daripada ulama-ulama alam Melayu. Uh, ini perit untuk dinyatakan dan uh, of, uh, semestinya ada penolakan lah daripada pihak-pihak yang tidak suka tapi itu fakta tuan-tuan ya. Itu boleh dibuktikan lah. Kalau kata banyak uh, memfokuskan bidang tafsir, maka kita tanya mana tafsirnya. Hmm. Eh? Kalau bidang tasawuf, fiqh, hadis banyak kitab, mana bidang tafsir? Ha, gitu. Oh dalam bidang hadis ya ramai juga ulama-ulama Melayu uh, berkhidmat kepada hadis ilmu hadis Mana karyanya? mudah saja ya yeah? cuma mungkin kalau kita nak Sangka baik lagi uh, kebanyakan karya-karya tersebut hilang uh, mungkin banjir ke gempa bumi ke terbakar ke anggitulah uh, uh, ada kemungkinan kecil untuk itu berlaku baik uh, bahagian dua buku ini uh, pengajar Al-Quran ni biasa tapi sebab kita fokus kepada hadis ni Bahagian dua buku ini mengandungi sebanyak 12 topik yang bermula dari topik ke-13 iaitu uh, Dr. Fauzi Singi menulis pengajian hadis di Malaysia, satu tinjauan. Uh, ada perbincangan tentang uh, Darul Kausal di sini ya sebenarnya. Perkembangan pengajian Al-Quran dan hadis di Indonesia. Uh, nali, eh? Kemudiannya uh, sejarah pengajian hadis di Indonesia. Kemudian kegiatan pertunjukan karya hadis dalam bahasa Melayu. Uh, Sumbangan Syekh Ahmad Fatani terhadap karya dan perusahaan hadis Nusantara. Pengenalan kepada kitab Bisharat Al-Amilin dan Nazarat Al-Ghafilin. Wa ya. Kemudian kepuluhan takhrijul hadis dalam karya jawi, analisis hadis-hadis lemah dalam kitab Hidayatul Salikin. Hidayatul Salikin karya Hana ni, um, Abdul Samad Falimbani. Eh? Abdul Samad Falimbani ke? Ke Samsudin um, apa nama Sumatera ni eh yang juga adaptasi daripada a uh, bidayah wan nihayah uh, Imam Ghazali ataupun ihya ulumiddin lah gitu ya. Eh? Pengajian hadis di Perak di Negeri Perak satu tinjauan awal, pengajian hadis di Selatan Thailand satu tinjauan, sumbangan lepasan India dan Pakistan terhadap perkembangan pengajian hadis di Malaysia. Ini kemudian Dr ataupun Profesor Faisal Ahmad Syah ni telah kembangkan jadi satu buku khusus eh uh, bukunya bertajuk pengajian hadis di India. Ya, eh, istilah saya UM Press. Eh uh, okey. Ah ini. Nampak ya? Nampak ke? Uh, nampak nampak Ustaz. Ah, ini pengajian hadis di India dan pengaruhnya di Malaysia satu buku khusus lah bagi mereka yang minat nak tahu lebih lanjut eh. Baik, jari, membina jaringan penyelidikan penelitian dan pembangunan R&D Research and Development hadis di Nusantara melalui tiga negara Malaysia, dan Indonesia Selatan. Ini walaupun uh, uh, makalah lama tapi menjadi fundamental ya. Eh. Menjadi kajian teras kepada perkembangan ilmu hadis ataupun kajian hadis di peringkat universiti pada hari ini di Malaysia. Pewujudan garis panduan autoriti hadis dalam perbitan karya berusaha agama di Malaysia sudah dilakukan. Syekh Mahfuz Al-Tarmasi sebagai ulama Nusantara semangat dalam bidang hadis. Baik, okey. Itu antaranya lah, ya. Eh. Selain naskah di atas, terdapat dua buah lagi naskah penting yang telah diusahakan oleh para pesyarah uh, Jabatan Al-Quran Hadis uh, Api yang diselia oleh Dr. Fauzi Draman iaitu pengajian hadis di Malaysia, tokoh karya institusi dan pengajian hadis di Nusantara, Indonesia, Selatan, Thailand Ini dua buku yang berasingan Satu pengajian hadis di Malaysia Tokoh, karya, institusi Dan satu lagi pengajian hadis di Nusantara Indonesia, Selatan, Thailand, Singapura Ini buku-buku yang tidak diterbitkan oleh UM Press Tapi diterbitkan oleh uh, Jabatan Al-Quran dan Hadis uh, Akademi Pengajian Islam Maksudnya kalau nak kena pergi beli di sana sendiri Tak ada di UM uh, Press dan seumpamanya Online, wallahu'ala, mungkin ada lah Keduanya, kedua-duanya diterbitkan oleh Akademi Pengajian Islam dan tidak pernah ada okey. Okey. Okey, cuba kita tengok kandungan. Sebab apa penting untuk tengok kandungan? Sebab nak tengok isi, uh, tak sempatlah panjang sangat. Jadi kita tengok tajuk dan seumpamanya untuk paling tidak kita tahu, oh dah ada kajian tentang perkara ini. Ini literature review lah kalau dalam akademik kan. Uh, maksudnya, mereka cuba cari uh, apakah di alam Melayu ni sudah ada per, perbahasan ataupun penulisan tentang hadis uh, yang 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 banyaklah. Baik, uh, kandungan pengajian hadis di Malaysia tokoh ni, pengenalan pengajian uh, pengajian hadis di Malaysia, tokoh dan karya uh, Al Jauharatul Mauhub Syekh Ali Abdullah Ar-Rahman Aklantani, ani saya katakan kata Wan Ali Kutan tadi. Jauharatul Mauhub eh. Kemudian karya-karya hadis Al-Marbawi, Sheikh Abdul uh, Idris uh, uh, Al-Marbawi, Muhammad Idris Al-Marbawi. Uh. Karya hadis Mustafa Abdul Rahman. Okey, cuba tengok tarikh-tarikh mereka ni. 1896, 1989. Ini juga 1918, ini 1820, 112. Semuanya adalah di hujung abad ke-20 eh uh, abad di hujung abad 19 awal abad 20. Ha uh, bermaksud sebelum itu sebelum abad 19 daripada abad 15 16 selama 4 500 tahun tu apa yang berlaku tidak dapat dikesan uh, karya khusus yang besar dalam bidang hadis. Adalah saya sebut tadi oleh contohnya uh, oleh Samsudin Asumatra ni uh, hadis 40 dia adalah buat eh Mustafa Abdul Rahman kaum muda Al-Marbawi walaupun dilihat kaum tua uh, tapi meraihkan kaum muda sebab mereka buat kerja sama-sama di uh, Mesir lama ya. Syekh Abdul Halim Al-Hadi juga ni ada terjemahkan Sahih Bukhari ada seumpamanya. Ada juga Syekh Abu Bakar Palestine. Tengok tahunnya baru meninggal 1998 ya. Ni 1981. Syekh Abdul Halim Ni ada karya karyanya yang ditinggalkan, sebagainya kita tahu. Mastika Hadis Tabitan uh, Kerajaan Malaysia melalui Jabatan Agama Islam, uh, Jabatan Kemajuan Islam dulu bahagian uh, kemajuan bahagian uh, kajian Islam ya. Tuan Abdullah Basmeh, uh, penulis ataupun uh, penulis juga tafsir Pimpinan Ar-Rahman. Uh, kemudiannya ada lagi pelajaran hadis uh, Datuk Ismail Yusof, Sarirul Bab Muhammad Zain Haji Ibrahim al yang masyhur Hadis 40 Bahasa Melayu Sinaran Hadis Bulughul Maramin Adilatil Ahkam Terjemahan oleh Al-Marbawi Tapi Jakim juga akan keluarkan Karya-karya hadis yang Jabatan Kementerian Islam Itulah eh? Tadi tak banyak kesimpulannya Berbanding dengan ramanya ulama alam Melayu uh, Tradisional Yang ni hampir Dah mencaman zaman moden uh, Abad ke-20 hujung abad 19, awal abad 20. Baru ada kesedaran. Dan sebahagian besar mereka ini, ulama' yang dianggap sebagai ulama' kaum muda. Eh? Uh, Muhammad, uh, Mustafa Abdul Rahman, uh, dikategorikan sebagai kaum muda. Syed Abdul Halim Al-Hadi, Abu Bakar Palestine. Uh, ini semua. Uh, Tawan Ali Kutan, uh, kaum tua lah. Jadi semua. Marbawi ini 50-50. Sebab dia terdedah dengan Mesir. Dalam masa yang sama, dia masih lagi juga ee uh, uh, mengekalkan uh, apa nama tradisionalism dia tu. Abdullah basmih sebenarnya lebih cenderung pada kaum muda kalau perasaan terjemahan ataupun cara dia tafsirkan Quran, tafsir bil ma'thur dan seterusnya, Baik. Antara institusi yang ada sebelum ini, kajian ni dah lama 10 tahun, mungkin lebih. Ha, huh? mungkin dah hampir 20 tahun sebenarnya. Pengajian hadis di pusat pengajian pondok, pengajian pondok di Malaysia ni biasa mereka suka baca Uh, Sunan Abi Daud eh? uh, antara sebab mungkin dari Sunan Abi Daud tu uh, apa hadis-hadisnya digunakan untuk mazhab Syafi'i sebagai hujah ataupun dalil yang digunakan dalam mazhab Syafi'i fik mazhab Syafi'i. Banda Miftahul Ulum, Bandar Baru Sri Petaling uh, Ni mana? Kalau tak kenal ni uh, tak laku ah, ini apa sahabat-sahabat kita daripada JI, JT, Jemaah Tabligh, ada Miftah Ulum Ulum, ada Maulana Maulana apa Chin tu? tak ingat. tahu? Maulana Abdul Hamid. Abdul Hamid Chin ya. Dan beberapa orang lagi Maulana lah yang memang menjadi Syekhul Hadis di sana ya. Ah di sini tengok ni. Ah memang telah dimasukkan tentang sumbangan Pusat Pengajian Al-Quran Darul Kausar. Ini sebelum berpindah ke Pacok sekarang pun. Pacok sekarang ni hebat lah. Eh? Pusat Khidmat Sosial Islam, ini saya tak tahu paksi. Ataupun ni paksi sahabat kita juga, Itu cikgu-cikgu apa? Cikgu Nasir, yang merupakan murid dan orang kanan Malana Asli juga, yang banyak buat program. Saya pun pernah kuliah di paksi ni ya. Berasa Al-Quran Kubang Bojo juga uh, cawangan daripada Pakistan India. Maulana Maulana juga. Darul Ulum ul ni Ihya Ulumuddin Langga Kedah. Ini ah, kita tak tahu ni. Apa tahu ni? Pengajar hadis di Masjid Surau, ini standard yang biasa. Pengajar hadis di Islam, pengajar tinggi dan sombangan. Baik. Sebagai pelengkap kepada senarai di atas, cuba lihat pula senarai kandungan naskah pengajian hadis di Nusantara, Indonesia. Paling tidaklah tuan-tuan ya, dengan tahu kandungan ini uh, Kalau tuan-tuan ada keperluan nak rujuk, nak baca khusus Tahulah cari, nak cari buku di mana ya Ha uh, begitu Bahagian daripada ini tak ada online ni Baik, pengajian hadis di Indonesia Ini uh, Ni adalah tokoh apa semua, ni tak ada, tak banyak sangat uh, Dia punya ni Jadi tokoh ulama dan hasil karya Syekh Nurdin Raniri dikira Indonesia lah Sebab dia pergi ke Aceh kemudian Padahal masa tu mana ada Indonesia lagi kan Abdul Ra'uf Al-Fansuri Abdul Ra'uf Singkil Al-Fansuri Syekh Nawawi Bantani Pada hakikatnya Syekh Nawawi ni Tak balik duduk di Indonesia pun Ataupun di uh, Hindia Timur ketika itu Dia akhirnya meninggal di Mekah ha? Sampaikan setengah kata uh, Setengah riwayat sirah ada uh, riwayat tokoh ini Mengatakan dia tak eti pun dah cakap Melayu Sebab lama sangat uh, Beranak membesar di uh, Mekah Bukan sana ke, ke sini Tapi dia balik beberapa kali saja di Indonesia Ada tanah air dia, bantan uh, Tak kertilah, cakap-cakap Cakap Inggeris ya, eh? eh cakap Inggeris pula Cakap Melayu pula Dia lebih pada Bahasa Arab Kemudian Syekh Muhammad Mahfuz at tirmasi Syekh Ahmad Surkati Ini pun daripada ya, Daripada yang Yemen Syekh Ahmad Surkati ni tokoh kaum muda, Eh Hassabandu, tokoh kaum muda, Profesor TM Hasbi Siddiqi, keturunan Abu Bakar Siddiq daripada Aceh juga adalah tokoh kaum muda. Ya. Ini pun tokoh kaum muda belaka. Ini zaman moden lah. 1900 ke atas. Ini tiga zaman sebelum abad 19. Ya. Baik, uh, yang banyak juga me me mengajarkan uh, ilmu hadis secara khusus adalah pesantren persatuan Islam persis. Ini masih hidup ada sampai sekarang. Pondok pesantren Darussalam Gontor ini adalah boleh kata kecenderungannya kepada Muhammadiyah lah. Eh? Al-Jam'iyah Al-Wasliyah, Pusat Kajian Hadis Darussunnah Ciputat, Banten, Jawa Barat. Pusat Kajian Hadis Jakarta. Mungkin sekarang lebih banyak lah. Eh? Universiti Universiti Islam Negeri Syarif Hidayatullah. Ini tempat ramai tokoh-tokoh sarjana pemikir Islam. Bukan itu saja yang liberal, yang Islam kejawen, semua ada, -ada sini lah. Ada yang pakal, lebih dah hadis apa semua pun ada sini juga. Eh? Organisasi ataupun uh, organisasi masa Islam ataupun orang Indonesia panggil Ormas, Muhammadiyah, Persatuan Islam. Ini semua kaum muda ya. Uh, dia ada Muhammadiyah, Presis Persatuan Islam. Ada lagi nanti Dewan Dakwah. Ada lagi nanti Ahmad Surkati tadi. Ahmad Surkati itu daripada Sudan asalnya. Datang berdakwah dan bawa uh, idea pembaharuan, uh, reformasi ataupun islah dan tajdid ke Indonesia. Eh. Di PhD uh, Dr Syafiq Reza Basalamah adalah tentang Ahmad Surkati punya sumbangan dakwah. Uh, Ada-ada ada ceramah dia khas tentang uh, Syekh Ahmad Surkati Ataupun dia pemungkin keturunan Syekh Ahmad Surkati wallahualam eh. uh, Ini pengajian hadis di selatan Thailand Tokoh Syekh Abdullah bin Abdul Mubin Al-Fatani Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani Ini bermaksud dalam karya mereka ada hadis Bukanlah mereka itu muhadisin Tapi dalam karya mereka itu ada hadis yang banyak Ya Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani, Syekh Wan Hasan bin Wan Isha Al-Fatani. Ini sekitar abad ke berapa? Ini 18. Eh, 19, ini 19, ya, awal 20, dah umpamanya Baik, perkenaan hadir yang pendidikan, Pondok Syed Warak, Pondok Dalab, Tok Guru Dani, Madrasah Islahiyah, dah umpamanya Kalau di perkenaan tinggi ada Prince Songkla University, ada Universiti Islam Yala, dah umpamanya jadi Singapura juga adalah tentang hal tersebut dan seumpamanya. Baik. Selain buku-buku di atas, enjin carian tesis di Universiti, Universiti Malaysia apabila dimasukkan kata kunci takhrij menunjukkan jujukan latihan ilmiah sarjana muda disertasi sarjana dan tesis doktor falsafah yang agak banyak dalam kajian khas kedudukan hadis dalam manuskrip atau kitab-kitab jawi karya para ulama nusantara. Perkara ini dapat dibahas secara lebih mendalam dalam bab masing-masing kelak. Eh. Saya tak masukkan ada panjang lebar lah. ya yeah? Baik. Okay, uh, um, kalau nak tengok juga boleh. Kita tengoklah contoh tesis ya. Uh, um, tesis Malaysia. Gini lah. UPM. Okay. Malaysia tesis online. Takhrish hadis. Kita tengok berapa oh, banyak ada. Okey, hadis kita Mu'jamul Kabir. Okey. Ini ada tafrih hadis masyhur berkaitan fadail. Kajian kefahaman dan pengamalannya di kalangan guru-guru pendidikan Islam negeri Johor 2019. Baru lagi ni. Ini kajian lapangan lah kan. Uh, tafrih dan hadis analisis hadis hukum hadis-hadis mudarabah dalam sunnah sunah sitah. Uh, mudarabah. Uh, isu mu'amalah eh. Takhrish dan analisis hukum hadis-hadis. Oh, ini betul. -betul, betul, -betul ilmu takhris satu kajian pelaksanaan di Malaysia. Ini kajian apa nama lapangan juga lah ni. Uh, pelaksanaan pengajian takhris hadis di universiti awam. Ini juga kajian lapangan. Takhris hadis dalam tafsir Al-Azhar. Karya Hamka pun ada dibuat tahun 2020. Ada hadis, hadis berkenaan tasawuf dalam kitab Irak Jawi. Haa, ah, tengok sudah. ni. Nah, tahun bila ni? Haa, ah, maruhlah orang okay, ni. <laughs> Bagi mereka yang ni dia marah lah. Tahun bila ni lah mudah ni rasa ni. Description. Oh, 451. Oh, ni rasanya master ni. Eh PhD ni. Pusim Malaya. Disertasi. Oh, kalau disertasi master. Abdul Fatah Wan Siddiq. Hadir-hadir berkenaan tasawuf dalam kitab-kitab jawi. Takhrih dan analisis. Apa lagi ni? Banyak lah. Ha, ni tengok. Takhrij uh, hadis-hadis dalam karya Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Takhrij dan analisis. Ya. Yeah? Ini tahun 2, 10 tahun lepas. Ada buat aplikasi takhrij hadis dalam khutbah Jumaat di Malaysia. Ha, Eh? Dah pelbagai lagi. Nak katanya ada dah kajian telah dibuat. Bukannya sembang kosong. Dan uh, ni hadir, contohnya apa ni? Hadis-hadis dalam buku yaitu tertulap karya Syah Daud Abdullah Al-Fatani, Juzuk 1, Takhrih Analisis. Ha, ini pula, uh, hadis hadir dalam kitab Nasuhi ibad karya Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi daripada analisis-analisis yang dibuat ini, tuan-tuan dan puan-puan, Memang dapat kita dapat tahu berapa banyak hadis-hadis yang bermasalah yang telah dimasukkan dalam apa nama dalam kitab-kitab ini. Eh? Memang tahulah. Tapi kita kena kita tengok satu-satulah. Saya tak masuklah semualah buku saya. Kalau masuk semuanya, baik saya. <laughs> ni lah. Jadi saya just cerita saja tajuk apa semua begini. Untuk nak dapatkan dapatan lanjut, kena lagi semok-semok sedikit. Sebahagian daripada buku ni pula sayangnya ada yang terbit dan ada yang tidak. ada seumpamanya. Itu sayangnya. Sepatutnya dia terbitkan semualah. Okay, bye. Haa. Uh. Nampak kau tu, tuan-tuan? Ah, tak ada komen langsung malam ni ni. Ah, uh, ni. <laughs> Cuba komen-komen sikit. <laughs> Baik, seterusnya. Okey, kita pergi lanjut. Kesimpulan untuk bahagian ini, saya ingin menukikan secara ringkas dan uh, dan rumusan daripada bab kesimpulan daripada tesis PhD guru kami yang mulia. Semoga Allah pemudahkan usaha beliau di dunia dan akhirat. Dr. Fauzi Draman, Hafizullahullah. Ha, ketika itu adalah Profesor Madia lah. Dia sebagai Profesor Madia. Sekarang ni ada lagi agak uzur. Tapi masih lagi aktif uh, kuliah sikit-sikit uh, sikit -sikit lah. Ini adalah kerana kalau tidak disebabkan saya didiskirkan Allah berada dalam kelah ulumul hadis beliau semasa pengajar diploma Usuluddin lebih 10 tahun dulu. Kalau campur sekarang bukan 10 tahun dah. 2008. Sekarang ni 2024. Eh hampir 20 tahun. Iyakah? 2008, 2018, uh, 10 tahun. Haa, ya lah. 4 tahun lagi, 20 tahun. <laughs> Lama, ya. Eh. Uh, tapi impaknya membawa saya kepada satu-satu pemahaman dimensi yang lebih uh, eh, rezeki lah, ya. Rezeki, tuan-tuan, eh. uh, ya. Begitu juga, tuan-tuan berada dalam kelas saya, kelas-kelas asatizah -kelas, uh, yang lain. Kalau benar-benar memberi sesuatu yang baru, yang membentuk fikrah cara beragama tuan-tuan, cara berfikir, ha, itu rezeki lah pada tuan-tuan dan rezeki juga pada saya. Eh? Kalau lepas habis kelas sama saja sebelum masuk kelas ha, itu something wrong somewhere. Eh? Ha? ha, dapat apa tadi dalam kelas? Tak ada. Untuk ulang benda sama. Jok yang sama, lawak yang sama je. Ha, itu kita kata something wrong lah. ya eh? Ha, tapi kalau keluar oh baru tahulah maksudnya begini maksudnya begini rupanya begini oh rupanya begini ha, kalau itu ha, kita kata ha, semoga Allah taala nilai itu semua sebagai kebajikan dan amal soleh dan ilmu yang al ilmu yang tafaa'u ilmu yang berpam, berpanjangan yang diamalkan ya baik uh, maka yang membentuk fitrah dan semangat untuk berkhidmat dalam dakwah dan saudara mengenai pentingnya pengajian hadis dan ilmu-ilmunya kepada masyarakat awam mungkin tidak pernah hadir dalam jiwa ini. Malah saya antara orang yang skeptikal dan anti. Samahan Dr. Mazhar tak kala beliau menjawab buat kali pertama sebagai mufti. Ia memang menjadi rekod mufti termuda pernah dilantik di Malaysia masa itu dalam umur dia 35-36 Eh. Dan beranggapan bahawa mereka dan tokoh yang sifri kerah mereka adalah wahabi tanpa pada tanpa pada hakikatnya saya memahami pun apa itu wahabi. Saya pun begitu juga dulu ya. Eh. Ha, semua orang wahabi kita pun wahabi jugalah apa benda wahabi tu pun tak tahu ha, tapi dah orang kata ha, wahabi wahabilah nah ha, itu sayalah tuan-tuan saya tak tahu eh ha. ini adalah kerana tarikh umum wahabi bagi rakyat Malaysia termasuk sebagai orang awam sendiri adalah ha, apabila kamu mempunyai pandangan dan mengambil sikap serta amalan yang berbeza dengan apa yang sudah menjadi kebiasaan masyarakat ha, ni sudah menjadi kebiasaan masyarakat dan apa yang kami tahu maka kamu adalah wahabi. Maksudnya, kalau kita bersikap berbeza dalam, ke, ke, apa nama, uh, intif, uh, bukan intif, eh, kepahaman dan juga amalan Nah, nah. Uh, maka cara mudahnya mereka adalah wahabi. <laughs> Untuk mengenyahkan fikir pada minda Melayu Islam dalam bab ini pun mungkin akan masa uh, puluhan tahun lagi. Apatah lagi bagi memahamkan mereka bahawa khilaf dalam fiqah adalah rahmat Manakala khilaf dalam usul akidah adalah kecelakaan. Eh? Buruk akidah kita lapang dada. Apa yang terjadi adalah terbalik. Khilaf dalam fiqah dianggap sangat katal salahnya. Manakala uh, dalam akidah banyak perkara yang diambil mudah, khususnya berkaitan adat resam budaya padahal ia adalah pegangan dan amalan yang boleh mencederakan dan membatalkan akidah tauhid seseorang muslim itu. Hmm. Antara punca kerosakan akidah tersebut adalah berpunca daripada penerimaan masyarakat terhadap maklumat agama khususnya kisah-kisah daripada sumber riwayat Isra'iliyat, Al-Mawdu'at dan Fitnah Sirah yang menjadi premis hipotesis dalam buku ini dan tiga bab lagi akan membahaskan secara khusus bab per bab topik yang diangkat tersebut bagi membuktikan dalam ketiga-tiga kerosakan tersebut terdapat dalam kitab-kitab mutabak Islam. Yang kemudian didukirkan semula dalam kitab-kitab Jawi -kitab Yang akhirnya berkembang dan beredar di alam Melayu Sehingga kini sama ada melalui kitab tafsir, akidah, fiqh dan terutama sekali kitab tasawuf Menurut beliau pada poin 3 dan 4 eh, Siapa beliau ni? Iaitu uh, Dr. Fauzi Rahman eh? ha, Ini tesis PhD dia punya kesimpulan saya ambil Penulisan hadis masih ketinggalan Masa dia buat tu lah Dari kajian yang dibuat ini Didapati karya-karya dalam bidang hadis Adalah ketinggalan berbanding dalam bidang lain Dalam kelompok ilmu Islam itu sendiri Perkara ini sepatutnya tidak berlaku Memandangkan ke kedudukan, ke, kedudukan hadis Yang begitu penting dalam Islam Tapi hakikatnya Benda yang paling penting inilah Yang diabaikan dalam konteks uh, Perkembangan ilmu Islam di alam Melayu Qadarallahu wa ma itu fakta yang tidak ada siapa pun boleh nafikan. Eh? Ya, kita Islam, ya kita negara Islam, majoriti orang Melayu Islam, kita masuk Islam tanpa berperang. Itu fakta juga. Tapi faktanya juga uh, bidang hadis, tafsir Quran tidak diberikan perhatian yang sepatutnya pun fakta yang tak mampu dinafikan. Dalam akademik kita diajar untuk menyatakan Uh, yang baik dan yang buruk dengan nada ataupun dengan sikap yang sama lah. Eh? Uh, dia tak boleh. Uh, cerita baik je, uh, buruk tak ada langsung. Ataupun cerita buruk, kritik je, tak ada kebaikan langsung. Maka kedua-dua baik dan buruk itu perlu dinyatakan secara objektif. Secara kita kata objektif lah. Eh? Untuk jelas uh, ini baiknya dan ini buruknya. Baik. Menurut beliau lagi, Hafizahullah Ta'ala, Pemakaian hadis dalam kitab-kitab jawi tidak menyeluruh. Bidang hadis adalah satu bidang ilmu yang luas. Ia merangkumi aspek riwayah dan dirayah. Ia juga merangkumi aspek sanat, matan dan periwayatan itu sendiri. Pemakaian hadis itu sendiri tidak terlepas daripada perkara tersebut. Nukilan-nukilan hadis dalam kitab jawi tidak datangkan sanat. Nah, satu dan tidak diambil daripada masadir al-asliyah yakni kutubus sittah kutubut tisah tidak ia diambil dan diterjemahkan daripada sumber sekunder sumber third hand dan seumpamanya bila dalam sumber itu yang dianggap sebagai ulama muktabar juga boleh kadang-kadang ulama sufi ulama hatta ulama-ulama ataupun penulis-penulis yang, yang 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 dalam bidang yang dianggap sebagai tukang seher itu Ahmad Al-Buni yang menulis Samsul Ma'arif Al-Qubra. Tapi kerana kitabnya itu bahasa Arab, diterjemah ke dalam tulisan jawi, dan tersebar di pondok-pondok, maka dianggap sebagai seolah-olah kitab muktabar amalan yang ada, ada di dalamnya. Ya? Itu ha, masalahnya. Ya? Pemakaian hadis itu sini tidak terlepas. Okay. Pemakaian hadis dalam kitab jawi rata-ratanya terbatas kepada aspek matan hadis sahaja. Aspek nilai atau darjat hadis juga kurang mendapat perhatian. Hasilnya, hadis-hadis yang dikategorikan sebagai hadis daif dimasukkan tanpa sebarang keterangan dan komentar oleh penulis-penulis kitab jawi. <tutut> Siapa kata ni? Guru kami Hafizullah dalam kitab ada dalam uh, risalah a uh, PhD beliau eh. Baik dalam bab lima, penutup tesis PhD guru kami itu beliau memberikan beberapa saranan yang sebagainya beliau dan anak-anak murid beliau telah sedap sudah usahakan. Dan semakin banyak usaha ke arah itu sedang dilakukan. Antaranya pertama, kazanah ilmu Nusantara, tapi lebih tepat Alam Melayu, Nusantara ni konteksnya adalah pulau-pulau di bawah jajahan Jawa Nusa Antara Bangsa. Eh? Nusa ni pulau. Jadi uh, kita sebenarnya tak guna dah istilah Nusantara ni bila kita di Malaysia, khususnya. Kerana pula ibu negeri baru, uh, ibu negara baru ibu kota baru bagi uh, Indonesia yang diisytiharkan oleh Jokowi tempoh hari sebelum dia uh, atau sebelum peralihan ke presidenan beliau itu iaitu menjadikan Kalimantan ya satu hutan yang besar di Kalimantan macam dia nak buat macam Putrajaya lah dan itu dinamakan sebagai kota ataupun Nusantara. Jadi takkanlah kita nak guna istilah Nusantara lagi. Kita guna istilah Melewa ataupun Alam Melayu lah. Itu lebih luas dan lebih uh, tepat uh, rangkumannya. Ya. Uh, maka kata guru kami ini, khazanah ilmu Nusantara perlukan perhatian khusus ulama' dan sarjana Islam setempat. Para ulama' silam telah meninggalkan sumbangan yang tidak ternilai harganya. Siapa ulama' silam ni? Ulama'-ulama' Melayu lah. Sebab tu saya kata para pengkaji dan pentakhris hadis dalam kitab-kitab jawi, tidak ada seorang pun yang menghina, mencaci maki ulama'-ulama' jawi itu, bahkan membeda'ahkan, mengkafirkan, menyesatkan. Tidak. Bahkan mengiktiraf sumbangan mereka Uh, Padahal tu dengan sumbangan dan kadar Dan ilmu mereka itu Tapi untuk kata karya-karya jawi ni Tidak ada langsung kesalahan Sakral Apa dia suci Tak boleh nah, Itu jadi masalah kita orang Melayu dulu di, Mereka majoritinya Buta huruf Jadi apa yang guru kata Betul belaka Apa yang tukang baca Orang yang pandai baca Orang pandai kata Betul belaka eh? Mereka samik nawak ta'nah je lah Haa nah. Jadi zaman ini tak bolehlah begitu dah. Zaman yang majoriti celik huruf, dapat rujuk sendiri, dapat akses maklumat. Jadi tak boleh keuzuran itu sudah terangkat ya. Kalau zaman tu boleh semoga boleh sebut di hadapan Allah, kami memang itu saja terhad ke macam mana ke. Ha, dah, ada keuzuran. Tapi zaman ni tak ada keuzuran dah. Mana ada keuzuran dah. Nak dengan tidak sahaja Ya. Ha, baik karya-karya yang dihasilkan merupakan khazanah peninggalan mereka yang men sekaligus merupakan sumbangan mereka terhadap tamadun Melayu Islam rantau ini. Peninggalan ini perlu ditonjol dan ditinggikan secara meluas dalam kalangan masyarakat. Itulah apa yang Dr. Basik buat, Sheikhuna, atau Dr. Abdul Basik Abdul Rahman bila dia mengajar kita-kita Jawi, terus beliau akan uh, buat takrihad hadiah apa semualah. Munyatul musalli, munyatul musalli. Ah. Uh, telaga biru. Pada saya bagulah kalau kita mengaji kitab-kitab ni eh. Ah ni dia buat ni. Ah fatah fatani bawahnya dia buat apa tu? Ni susah sikit. Okey, pentahkik Dr. Abdul Basit Abdul Rahman, takhrij hadis semua ada. Teks asal dikekalkan dalam uh, versi uh, yang telaga biru ini. Adi sedap eh. Buku ni pun laku sampai hari ni. Siapa beli ni? Haa. Tok Guru-Tok Guru jugalah yang mengajar. <laughs> mereka pun tahu dalam ni ada nilai tambah. Mereka nak takhrih sendiri tak erti mungkin, tak biasa. Nah, dan seumpamanya, bila mereka baca yang ni, memudahkan mereka juga sebenarnya. Ada lagi apa dia? Ha, penawar bagi hati. Ha, Syed Abdul Qadir bin Abdul Talib Al-Mandili. Kan? Uh, apa um, dia? Uh, syarikatnya apa? PTS. Tak uh, tahu bahasa juga apa? nama uh, penawar bagi hati ni. Juga sama. Penuh dengan energi. Dan ini sangat laku ya. Di Kelantan, di Jaffar Awas. Uh, selalu, habis, selalu habis, selalu habis, selalu habis. Bila habis, siapa yang beli isunya? Siapa yang beli? Kalau di Kelantan, di majoriti orang pondok lah. Tentuk gua pondok ke pusat pengajian. Jadi mereka pun tahu edisi ini sangat bermanfaat untuk mereka. Ya. Yeah? Uh, Dalam-dalam tak suka tu terpaksa juga lah. Uh, anak kunci syurga. Cuma yang versi yang versi PTS ni dia dah ubah bahasanya sikit. Dia uh, apa nama? gaya bahasa tu dia modernkan sikit lah. Uh, sebab nak memudahkan pembacaan tanpa melarikan maknanya lah. Ya. Yeah? Baik, ah, di sini anak kunci syurga. Ha, ni ramai lah soal-soal kita. Tradisional ke, kaum muda ke, kaum tua ke, duk syarah. Ya. Yeah? Anak kunci syurga. Uh, Ustaz Azhar Idruh pun dah khatam beberapa kali dah anak kunci syurga ni. Saya uh, pun ada baca juga apa surah. Sedaklah dia memang kitab permulaan Mubtadi. Benda. Bahkan dalam mukaddimah Syekh Abdul Qadir kata aku tulis kitab ni untuk kanak-kanak dan kaum wanita. Benda berkaitan dengan asas fatwa yang sungguh-sungguh. Dan dia memulakan dengan akidah. Eh? Ha? Kemudian baru masuk fiqah. Kemudian baru masuk tasawuf. Ha, itu cara ulama uh, uh, Melayu kita meng, apa? menyusun buku-buku uh, kitab-kitab dan seumpamanya. Baik, uh, tengok lagi di sini, sambung lagi baca Mana dah? Okay. Uh, Adalah dijadangkan satu usaha yang menyeluruh perlu diadakan Bagi memperkenalkan karya-karya warisan ulama' Islam Terhadap masyarakat sebagai langkah awalan ke arah Melahirkan kesedaran dalam uh, kalangan masyarakat Supaya bahagi semangat ulama' silam huh? Mengkaji dan menerbitkan karya-karya yang dihasilkan oleh ulama' silam adalah dicadangkan satu pasukan penyelidik yang terdiri daripada para ilmuan Islam bagi menjalankan kajian yang berkaitan dengan para ulama Islam serantau secara menyeluruh terutamanya yang berkaitan dengan karya serta sumbangan mereka. Rasional cadangan ini adalah untuk membolehkan segala fakta yang berkaitan dengan ulama Nusantara alam Melayu baik dalam bentuk biografi dan yang berkaitan dengannya dapat disimpan dalam bentuk dokumen bagi memudahkan generasi akan datang merujuknya. Baik, seterusnya usaha mentahkik karya-karya ulama silam. Untuk membolehkan karya yang dihasilkan oleh para ulama silam dapat dimanfaatkan secara sepatutnya. Seperti yang sepatutnya. Dicadangkan supaya usaha mentahkik atau transliterasi atau uh, alih huruf daripada jawi itu kepada huruf rumi. Tapi kekal lagi lah dia punya langgam bahasanya. Hendaklah diringkatkan. Ini termasuk karya yang sudah diterbitkan. Tanpa usaha demikian karya-karya tersebut terus menjadi bahan sepanan atau pameran di perpustakaan atau mana-mana individu yang menyimpan koleksi jawi tak pusat manuskrip Melayu sahaja Ini di di uh, PNM ya Pusat Negara Malaysia bagi tujuan tersebut Penuntut akhir di institusi pengajian tinggi yang berminat boleh ditugaskan untuk tujuan tersebut dengan membimbingan tenaga pakar bidang satu ketua panduan hendaklah disediakan bagi memastikan kerja terseragam dan kemas Kajian dan penilaian semula karya-karya ulama silam dicadangkan juga pada sarjana Islam mengkaji dan menyelidik karya-karya yang dihasilkan terutama. Karya-karya yang sudah diterbitkan dan menjadi bacaan masyarakat bagi memastikan unsur-unsur tidak sihat. Fakta-fakta nah, yang menyeleweng tidak dapat menyelinap masuk ke dalam kefahaman ummah. Eh? Dicadangkan aspek yang uh, perlu diberikan penekanan adalah aspek pemakaian dan penggunaan hadis itu sendiri lebih-lebih lagi yang berkaitan akidah dan hukum hakam. Perkara ini bukanlah perkara baharu kerana ulama-ulama Islam pada zaman lampau telah pun melakukan perkara yang demikian. Al-Hafiz Ibn Hajar al nasqalani rahimahullah telah mentakhrij hadis yang disebut oleh Imam Abu Qasim Al-Rafi'i dalam Al-Wajiz dan dinamakan Talkhiz Al-Habir fit Al-Hadith fi takhrij Al-Hadith Al-Rafi'i Al-Kabir begitu juga Imam Jaluddin Muhammad Abdullah bin Yusuf bin Muhammad Ayyub Al-Hanafi Az-Zaila'i telah mentakhrij kitab Al-Hidayah karya Ali bin Abu Bakr Abdul Jalil Al-Marghinani yang dikenali dengan nasab Ar-Rayah fi Takhrij hadis Al-Hidayah. Begitu juga kita Ihya Ulumuddin karya Agung Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. يعني التخريج لتحقيق لمختصر كان للتلخيص كان وليبر حديث الامام الحافظ اللاما زين ابي الفضل العراقي العراقي المغني عن حمل الاسفار في الأسفار في ما, ما في إحياء من, من الاخبار uh, usaha memperbanyakkan karya-karya dalam bidang hadis, kekurangan karya-karya dalam bidang hadis yang diterbitkan di Malaysia begitu ketara sekali. Yang itu dijadikan kepada pihak yang berwajib supaya mengambil satu inisiatif ke arah memperbanyakkan karya-karya dalam bidang ini. Okey, banyak lagi ni. Okey, habis dah. Uh, ini termasuk mempertingkatkan kerja-kerja menterjemah karya-karya besar dalam bidang ini. Usaha pihak pusat Islam kini jakin menterjemah karya-karya seperti Riyadus Salihin dah ada dalam tulisan jawi sebenarnya. Walaupun uh, banyak juga kesalahan kata bila Dr. Basik guna ya. Sahih Bukhari pun ada usaha ke arah itu. Cuma tidak lengkap. Uh, dianggap sebagai langkah permulaan ke arah usaha yang lebih gigih. Di samping berusaha menerbitkan karya-karya sendiri dalam bidang ini yang tentunya lebih sesuai dengan realiti setempat. Merombak semula kaedah pengajian hadis, secara umumnya pengajian hadis setakat ini masih lagi dalam bentuk maudu'i secara bertopik, bertema dengan memilih hadis-hadis tertentu dalam bab-bab tertentu disusuli dengan ulasan ringkas dan terhenti pada teks hadis saja. Maksudnya tak bincang ilmu riwayah, ilmu dirayah dan seumpamanya. Kaedah ini masih boleh dikembangkan dengan meluaskan skop kajian dan ulasan ini adalah dengan memasukkan kajian dan ulasan samun isanat ke perawi juga. Ini akan memantapkan maklumat mengenai hadis itu sendiri. Sekian, dinukirkan dengan sedikit ubah suai bahasa dan susunan oleh saya sendiri. Tiga bab seterusnya akan menjelaskan dan menghuraikan apakah itu yang pertama riwayat Israeliyat, yang kedua hadis palsu, ataupun al-mawdu'at, dan yang ketiga fitnah sirah, ataupun tahrif sirah. Eh? Penyelewengan dalam sirah diikuti dengan bab penutup insya-Allah. Wallahu alam ni tak hujung. Siapa yang ada boleh tengok sini lah. Eh. Baik. Uh, barulah kita masuk kepada topik berkait oh, panjang lah pula ya. Okey, Israiliyat di alam Melayu, kemudian mauduat di alam Melayu dan kemudian fitnah sirah di alam Melayu dan kesimpulan. Uh, insya InsyaAllah tak lama lah nak habis. Okey, ada soalan ke setakat ni? 16 tahun. Okay. Ada soalan ke setakat ni? Ha, ah, betul lah saya nikah 2009. 2008-2009. Baik, uh, eh, Tuan Ahmad Fauzi, sepanjang kuliah kita sebelum ni, banyak kali saya ulas tentang kaum muda dan kaum tua, rikahnya begini ya. Eh? Pertembungannya secara hakiki banyak dalam isu fiqh, uh, eh, furuk fiqiyah dan juga berkaitan isu khurafat, bida'ah apa semua ni lah. Eh. Dan tidak pernah ada dalam mana-mana korpus Setakat ini sama ada ditulis oleh Kaum muda ataupun kaum tua Atau kajian-kajian terhadap Pertembungan mereka semenjak daripada Zaman pertembungan uh, Perang Padri ya Itu saya pun dah bincang sebelum ini, saya tak nak ulang Perang Padri uh, penama Sekitar 1700-1800 Kita tengok, tengok balik ya, cepatnya uh, Pengaruh daripada gerakan Syekh Muhammad bin Wahab Di Mekah ketika itu, tiga orang Uh, Tuan Haji daripada Minang telah pergi ke Mekah dan mendapat pengaruh balik mereka gerakkan gerakan Padri. Padri di sini bukan Padri Kristian, tapi ulama. Lah. Uh, dinamakan Padri di sana. Wallahualam Alam kenapa ya? Uh, uh, Tuanku Imam Bonjol yang kemudian telah dijadikan diangkat di Indonesia sebagai uh, pahlawan negara mereka ya. Jadi uh, ringkas ceritanya sepanjang pertemuan tersebut lebih kepada pertemuan pertama tentang isu uh, amalan-amalan furuk yang diharuskan oleh ulama' yang telah ditradisikan. Datang ulama' pembaharuan, ingin kembali pada Quran Sunnah maka bertemu nilai. Kepentingan dan seumpamanya. Uh, isu cari, isu uh, minta maaf saya kena sebut. Isu cari makan pun ya juga, pengaruh pun ya juga dan seumpamanya ya. Uh, cuma fenomena baru uh, tahun 2000 dan ke atas sebenarnya. Ha, ah, tak pernah berlaku dalam sejarah pertembungan kaum tua kaum muda uh, topik mengenai ayat dan hadis sifat menjadi uh, isu yang dipertembungkan. Nah, itu isu baru. Tak pernah berlaku. Sebab nak bincang uh, khilaf ayat dan hadis sifat ni uh, benda penguasaan terhadap uh, ulum Islamiah dalam segenap segi. Bahasa Arabnya, Quran, hadis, kitab-kitab. Kena -kitab, tahu belakang, baru layak bincang. Jadi zaman dulu disebabkan tak ramai yang boleh menguasai hatta ustaz-ustaz dan ulama zaman tu pun tak kuasai semua perkara tersebut. Maka isu tersebut tidak menjadi isu. Ya. Sehinggalah tahun 2000 dan ke atas. Saya ada kecenderungan nak tulis dan buktikan perkara tersebutlah siapa yang memulakan soalan membangkitkan fitnah yang tidur dan seumpamanya itu ya. Ada buku-buku yang ditulis, diterjemah sebenarnya. pertemuan uh, pertembungan di luar negara, bukan tak ada pertembungan itu, ada lah. Di luar negara sama-sama ulama, ulama Arab apa semua ada. Tapi dalam konteks alam Melayu, dalam bahasa Melayu, antara tokoh kaum muda kaum tua tidak pernah berlaku. Uh, ha, gitulah. Dan uh, kaum muda itu uh, pada hakikatnya lebih cenderung kepada pengaruh daripada gerakan pan-Islamism daripada Mesir. Bukan uh, bukannya daripada Saudi ya, eh? Syekh Muhammad bin Wahab uh, tu muwahidun, gerakan muwahid. Gerakan uh, dakwah yang bergabung dengan gerakan politik ataupun gerakan ketenteraan untuk menguasai negara. itu cerita lain ya. Tapi golongan pembaharuan uh, reformis ataupun islah tajdid ini kecenderungannya banyak kepada tetap mereka sama ada gerakan Syekh Muhammad bin Wahab ataupun gerakan pan-Islamism pembaharuan kaum muda ini, Mesir, uh, apa nama, Jalaluddin Al-Afghani, uh, Rashid Rida dan juga apa nama Muhammad Abdul, uh, tetap akhirnya kesemua pengaruh mereka ini bermuara pada Syekhul Islam Ibn Taymiyyah. Ini tak boleh nafi. Itu <tuh> memang <tuh> tak boleh nafi. Uh, ya? Yeah. Jadi sebab itulah saya lebih cenderung pada pandangan uh, Almarhum uh, Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi yang sentiasa mengambil manfaat daripada yang namanya uh, Hujjatul Islam uh, Syekhul Islam Ibn Taymiyah dan Syekhul Islam Ibn Taymiyah dan Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah eh? itu sayap Islam lah sayap kiri dan kanan keilmuan uh, Islam itu dia anggap begitulah Wallahu Wallahu'alaimah jadi yang lain-lain itu sebenarnya isu-isu uh, yang sudah dibukakan selesaikan tapi isu yang sudah antara yang boleh kita tengok yang dikarang oleh uh, Syekh Abdullah Fahim ayah kepada Datuk pada Pak Labdawi ada menulis satu risalah di uh, hasil daripada muzakarah eh uh, muzakarah apa nama ulama-ulama kaum tua untuk menjawab secara ilmiah uh, apa yang dibangkitkan ulama-ulama kaum muda selepas selesai uh, sebab sebelum sebelum itu mereka bergabung dalam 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 uh, politik lah macam di Indonesia mereka bergabung dalam Masyumi majlis, uh, majlis syura ulama Indonesia Masyumi di Malaysia mereka bergabung dalam PAS uh, ulama kaum tua kaum muda bergabung dalam PAS ketika itu Pasti Islam se Malaysia uh, tapi kemudian isu-isu ini uh, dibincangkan balik dan akhirnya mereka berpecah juga lah. Jadi um, apa dia? Syekh Ya, uh, ada dia punya karya ni Syekh Tahir Jalaluddin ulama kaum muda ketika itu kemudiannya telah telah apa nama uh, mana ni? Uh, telah menulis satu risalah yang bertajuk Risalah Penebas Bidah-bidah ah ah di kepala batas uh, untuk menjawab resolusi ataupun hasil hasil daripada uh, ini nampak risalah penebas uh, bida'ah bida'ah di kepala batas oleh Syekh Muhammad Tahir Jaludin Al-Falaki Al-Azhari. Ha, dia antara yang terawal di belajar di Azhar ya. Dicap dan dikeluar oleh lembaga persediaan ha, Majlis Muzakarah Kampung Baharu Pulau Pinang. Jangan main eh. Tajuk dia. Risalah penebas-penebas bida'ah di kepala batal. <laughs> ha, ini menariklah. Saya minatlah. memang saya baca dan saya minat untuk mencari ruang untuk menyumbang dalam isu perkembangan pemikiran beragama ini. Dan kecenderungan kita pada kaum muda lah. Dan membawa kepada minat kepada bidang hadis dan sokbama-sokbama. -sok Sebab memang kaum muda yang lebih minat bidang hadis. Nak buat macam mana? dan terbukti dari sudut karya dan seumpamanya. Wallahu alam. Ah kena buat lahkah lah pula tu tentang perkara tersebut eh. Kan? Okey, ada lagi ke? Kalau tak ada apa-apa dah, kita berhenti sini lah. InsyaAllah. Terima kasih semua atas uh, mendengar dan melanjutkan kelas kita. Kita jumpa malam esok. Ada rezeki dengan satu lagi buku. InsyaAllah. Tak ada lagi soalan? Tak ada lah. Tak ada ya? Okeylah, kelimu di sini lah. Masih banyak sekali lagi. Jazakumullah khairan kathira. Barakallahu fikum. Muhammadu alaihi wasallam. Muhammad wa Warahmatullahi alihi wabarakatuh. Selamat. Selamat. <imit> Selamat. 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 Selamat.